Halo Bapak, dengan sama happy channel new YouTube channel na. Senang bahau subscribe, like, share the video. Untuk POV ini lepas tu yang ini gue katli. POV kamu change yang nulis mah. Tu part 1 dapat tapi ini teman part 2 kamu change yang nulis mah. Terus sedang tu ya video. Tahim yang ini Teslam. Tes nulis. The orang pintu the sayam ni na. Adli ni wayar ini. Tes bom tu ni Swiss apa tes lama tes bi Swiss ni kata ni bom tu ni tes phone ni bol kata ni Swiss ma thap arli ni ya Swiss you hiram che ni bol man piu ni Swiss do ma baik you ni kata ni tu na arli Swiss aram dia che lu balai piu do ni Swiss ma ya tu him piu ni Swiss orang tu baik, ini Swiss, orang Thumi Swiss, ini tu Garim, ini tu Thumi, baik Thumi Tesla, thà ini Tesla, ada buat tu, Swiss Ciam ni, baik nak Swiss yo, nak Swiss, bio ni Swiss orang Thumi, orang Pha Swiss mah, Thumi orang Pha, baik ni Garim, kalau Swiss Ciam buat tu ni, thà ini Tesla, baik Archie yo, bio tu ada dua Swiss mah, bio bi kamu change Swiss Thumi mah. Him ni katli, dapat ini je artli ni oyar, itu video ini ni na, video ni na, video ni na, lebih yang tu, dapat ini mentah ini apa ni yang ini gi, dapat ini oyar artli bawan like Swiss, movie lah ini akal, movie lah ini serum stock Swiss mah, dapat ini oyar artli, connect oyar artli ini oyar mah. Pai ni duduk semen lah ini pai ni wan pai ni yang ini wali osu ni wali yang indikator bol ini osu yang coil mah yang artli seolah hanya coil. Kita tu coil tu nah, yang ni do win, pai ni win ya, ni lah high new thermostat Swiss mah. Yang tu nah, dah biang tu. Lepas ni gojar, ni awan arla Swiss, ni arhau bi ini coil mah ya ini. Untuk tu him menu kawara, tu cakap so could be him new cable the plug itu tersuah tu trong ini na ya trong tu na tersma cema yang tu na ceni Swiss ni na dapat lok mah pak cema tu Pecim new indikator mah, baik. Pecim indikator tapi katli itu dah paham katli mah, dah miro. Ada kalian Swiss mah, Swiss ada problem ni katli mah. Aram si ya Swiss. Baik dah cek tu beda hal mah, hal fitting itu mah. Buat kelam ni na, buat si him ni terlepas. Buat tab new indikator ni apa ni lah? Tahu new indikator itu, buat search bar lah. Itu, pemak ni mah. Buat semua itu betul lah. Him screw ni screw lazily. Kami apa? Tuwi. Play di screw tu. Fit ni lah, tak sebab nak tu. Tak ada wheel tu. Tak soniwi. Setelah lebih tu, dia pergi dia pakai Swiss tu mah Swiss. Cong begitu.
Setelah itu tes biang. Setelah itu cek Swiss. Dah biang waktu mah. Cek tes dah biang. Apa ada cek? Dia ber cek tu. Biang tu pada cek juga. Tiga tu dah hal mah dah biang asli tu. Cek tu dah biang berserot. Dah biang tu. Dah tu petai ni dah. Yang ini Swiss. Ini Swiss, ini thermostat. Nah, ini Swiss, ini warna, ini Swiss, ini variasi ini. Ini thermostat Swiss. So next video orang patai ni, kamu repair ini thermostat, kamu repair ini Swiss mah. Toh bah tu, toh next video mah.